Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, uh, yang berbahagia Datuk Dr. Mahendra Singh, Matda Harsing, uh, koordinator CDL Merangkap ahli majlis Penasihat Pendidikan Malaysia, Dr. Zalina, salah seorang koordinator CDL, mungkin ada di sini pegawai-pegawai JPN, PPD-PPD dan juga para guru sekalian. Terima kasih saya ucapkan kerana kesudian anda eh uh, menyertai ya uh, slot CDL kita pada siri yang ke-94 kali ini. So kita mulakan dulu dengan uh, slot snippet oleh Datuk Dr. Mahendra Singh Nahasir. Dipersilakan Datuk. Terima kasih Cikgu Mas ya tadi. Cikgu Mas okey. Selamat petang dan selamat sejahtera. Um uh, terima kasih kerana dapat bersama pada hari Jumaat, 16 hari bulan Jun. Dan tajuk yang saya pilih pada hari ini ialah uh, Let's talk about children Dan sebelum ini tuan-tuan dan puan-puan tahu Dua minggu yang lepas saya telah buat live daripada Finland Dan kita telah bincang juga tentang tajuk-tajuk yang berkaitan oh, dengan... Sorry is it clear? Boleh dengar ke? Boleh Datuk, boleh. Teruskan. Boleh ya? Okey. Alright. So, um, dan dua sesi yang sebelum ni saya telah buat daripada Finland dan saya sambung juga dengan sebahagian daripada tajuk tentang well-being of students atau children in Finland yang berkait rapat dengan tunjang yang mereka gunakan sebagai mendidik kanak-kanak di sekolah. Kita mungkin selalu terdengar bahawa negara Finland ini nombor satu dalam dunia tentang pendidikan bila diklasifikasikan oleh OECD. Ya. Tetapi kita tidak tahu bahawa dia bukan saja kehebatannya adalah dari segi akademik, tapi kehebatan akademik itu disokong kerana well-being of children itu diberi keutamaan. Kesejahteraan murid itu diberi keutamaan. Cikgu sentiasa meneliti, melihat dan uh, terpanggil untuk menjalankan tanggungjawab bagi memastikan kanak-kanak semua okey. Yeah, they are fine untuk belajar. So it is dan tuan-tuan dan puan-puan saya dalam Sesi yang lepas dan mungkin sesi yang sebelum itu banyak kali saya gunakan ungkapan ini iaitu Think Maslow before Bloom dan di Finland tu memang menjelma lah peranan Think Maslow before Bloom ini begitu pentingnya kerana kita di universiti di antara banyak yang kita belajar satu daripadanya ialah uh, Maslow's hierarchy of needs dan kita belajar tentang aras Uh, kita buat assessment dan kita buat a uh, aras pembelajaran berdasarkan taksonomi Benjamin Bloom. So dari situ wujudnya Think Maslow before Bloom. Artinya kalau kita lihat Maslow's hierarchy of needs, dia lihat keperluan asas manusia. Asas iaitu fisiologi, keperluan keselamatan. So mereka cukup percaya a Walaupun mereka tak kata pun tentang Maslow, tetapi ia memang uh, mencerminkan uh, aspek itu. So di negara Finland mereka utamakan well-being of children. Right? So apakah yang mereka buat dalam sesi Let's Talk About Children yang mereka uh, rungkaikan sebagai LTC, LTC akronim dia. Let's talk about children. Dan saya nak hmm, katakan bahawa kita di Malaysia pun banyak lakukan perkara ini. Kita bincang tentang the kids. Tapi mungkin tidak seperti terstruktur kita adakan perbincangan masa hari kita ucapan atau hari kita nak beri lap, kad laporan dan sebagainya pada ibu bapa masa itulah kita buat sesi dan kita sembang tentang anak mereka. Tetapi LTC di negara Finland dilakukan dengan lebih kerap. Sebulan sekali dan kalau perlu dua bulan sekali pun ikut keperluan. So saya nak <coughs> reflect balik kepada apa yang saya sebut dalam dua sesi yang berikut juga tunjang kepada sistem pendidikan negara Finland adalah kepada tiga perkara. Satu, equity, ya kesamarataan. Yang kedua, kepercayaan, trust. Dan yang ketiga, responsibility, iaitu tanggungjawab. Mereka cukup percaya pada guru-guru mereka. Dan guru-guru mereka cukup meng menanggung tanggungjawab tersebut dengan profesional. Dan sekolah memberi kesamarataan untuk semua jenis murid. Semua pelbagai kebolehan. So, sekolah itu memberi ruang dan peluang kepada setiap individu. Dari situlah tiga tunjang ini wujud. The trust is very high. Kepada guru, anda akan pastikan bahawa pembelajaran berlaku. Anda melakukan persediaan untuk pastikan pembelajaran akan berlaku. Itulah kepercayaan PH uh, uh, yang bertanggungjawab seperti uh, PPD mereka yang mereka ikut municipality right? dan tanggungjawab yang Cikgu sendiri pikul tu memang dia memberi keutamaan they are very responsible towards whatever they do di dalam bilik darjah maupun di luar bilik darjah so ingat tiga perkara ini saya kongsikan supaya kita semua faham bersama dan kalau tuan-tuan nak baca lagi you can i'm sure you can google and read more about this dan saya juga utamakan dan saya pernah kongsi perkara ini dalam dua sesi yang berikut dan very quickly saya buat uh, refleksi semula bahawa ekosistem of well-being, kesejahteraan murid ni. Apa ekosistem dia? Satu, learning. Pembelajaran. Pastikan pembelajaran optimum berlaku. Yang kedua, kita kena pastikan keselamatan murid. Dan setiap pelajar ini boleh diajar. Keselamatan murid penting. Murid mesti terlibat. Participation of children dan mereka galakkan kolaborasi di antara murid. There must be collaboration. So dengan melakukan yang ini yang sentiasa uh, dekat dengan sistem pendidikan dengan tugas seorang guru mereka banyak perkara. Of course tuan-tuan dan puan-puan tahu bahawa kolaborasi dan pelibatan participation berkait rapat dengan pembelajaran juga. So, ruang dan peluang sentiasa disediakan oleh guru dan pihak yang bertanggungjawab di sekolah untuk murid-murid mereka. Itu empat perkara ini. Nampak sangat biasa ya tuan-tuan dan puan-puan. Kita kata eh kita pun buat begini. Yes, kita pun buat begini dan saya rasa kita boleh teruskan apa yang kita buat. Kita galakkan kolaborasi di antara murid. Kita galakkan pelibatan murid. Kita juga sama-sama saya pun pernah jadi guru, keutamaan adalah kepada keselamatan murid. Nombor satu, keselamatan murid. Always be think about keselamatan. Kita cikgu sentiasa fikir tentang keselamatan. Kadang-kadang orang luar fikir, kita cikgu ni kita kurang beri perhatian pada keselamatan. No. Kita sentiasa dan saya juga uh, merayu kita cikgu jangan lupa kita jaga keselamatan murid kita dalam semua segi. Di luar bilik darjah, di dalam bilik darjah, masa balik, kalau kita lihat di luar pun, lakukanlah apa yang betul. Sebab kita cikgu, kita bukan cikgu di sekolah saja. Kita cikgu di merata-rata tempat. Orang takkan sebut pun nama kita kalau jumpa di pasar raya. masih lagi itu cikgu saya. Ya. So kita utamakan perkara ini. Next slide please. Banyak penulisan ya buku-buku yang saya papar. So hari ini daripada kupasan daripada intipati yang saya sebut tadi, kita ada program yang dijalankan di kebanyakan sekolah di negara Finland. Let's talk about children. So mereka sentiasa jemput ibu bapa dan bersama dengan anak, ibu bapa dan guru, mereka adakan perbincangan itu adakan perbincangan itu dan juga melibatkan any other person who's important for student's well-being umpamanya kaunselor ke, ke lipatkan mereka semua bincang bukan pasal negatif tetapi selalunya lebih kepada positif nak membina sasya nak memberi semangat nak memberi inspirasi kepada murid atau anak tersebut tapi banyak perkara boleh dibincang mungkin ada um, dibincangkan tanpa murid pun kalau perlukan uh, confidentiality. Okay, So, let's talk about children ini kadangkala memberi kita banyak maklumat tentang murid-murid kita. Kita selalu jangka hmm, kita tahu banyak tentang murid. Tahun pertama atau tahun kedua bila saya jadi seorang guru, saya telah denda seorang murid. Saya denda murid itu saya marah, saya denda murid itu dan lepas tu saya rasa kesal dan hari berikutnya saya jemput murid itu, saya bincang dengan dia di kantin dan baru saya dapati bahawa keadaan di rumah tidak tenteram. Ayah kalau tak silap saya sudah meninggal dunia. Ibu seorang yang apa ni ada pendapatan, abang seorang itu ada di penjara. So, budak itu datang daripada suasana yang berbeza. Memang dari segi pembelajaran dia tidak um, begitu cenderung ke arah akademik. Dan dia pula selalu suka kadang-kadang buat perkara-perkara yang dia nakal dalam kelas. Tapi kita guru muda masa tu umur saya, saya ingat 22 atau 23 saya lulusan maktab perguruan pada tahun 81 dan kemudian saya baru sedar saya sedar apa yang saya lakukan sebenarnya tidak tepat murid ni sebenarnya sudah ada cabaran cabaran beliau sendiri dan saya sebagai seorang guru sepatutnya tahu tentang perkara itu tapi saya masih lagi sangat raw masih lagi mentah tidak tahu perkara ini, kita belajar psikologi, tapi sejauh manakah psikologi yang saya belajar dekat maktab dulu tu saya dapat gunakan. So, remember, perbincangan Let's Talk About Children ini adalah satu instrumen yang sangat kuat, yang sangat bernas, yang boleh memberi kita. Dan maklumat ni kita bukan nak gunakan secara salah, tapi kita nak gunakan maklumat yang kita ada tentang murid kita secara membina secara konstruktif. Kita perlu adakan pertemuan ini dengan ibu bapa, dengan murid. Ya? Dan kalau ada satu yang saya sebut tadi yang confidential, kita boleh bincang agar kita tahu apakah uh, isu atau kemuskilan di rumah. Ya, ia mengambil masa. Cikgu memang dengan 25 waktu, 30 waktu kadang-kadang, mana kita nak cari masa untuk mengadakan ini. Tapi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, -tuan, tuan kadang-kala masa ini kita cari lepas sekolah pun tak apa. Kita kena cari curi masa dan sebagainya. Kalau satu hari Sabtu tu kita boleh gunakan untuk let's talk about children dengan ibu bapa-ibu bapa yang berkenaan. Dan bukan saja kita nak panggil ibu bapa murid yang kita jangka ada masalah. No, not necessary begitu. We can call all parents of different children dan adakan pertemuan. Kadangkala -kadang kita juga boleh adakan pertemuan secara berkumpulan. Terpulang kepada kesesuaian atau secara individu. You are the best uh, person to decide for that. Anda perlu buat keputusan sendiri. Dan pihak kepimpinan sekolah uh, sudah pastinya akan sokong usaha sebegini. Sa seperti saya mulakan tadi, sememangnya di sekolah di Malaysia, kita sudah ada perkara ini. We do talk about children tapi mungkin we have to talk about children secara systematic and constructively. Kita lakukan secara uh, terbuka maksud saya we do it intentionally not kita nak panggil bila murid ada masalah. So itu juga akan membina satu jambatan. Of course kita semua tahu kadang-kadang bila kita panggil ibu bapa yang boleh datang mungkin ibu atau bapa kadang kala kedua-duanya tak boleh datang kita jemput untuk mesyuarat PIBG pun kita tahu memang ada caparan yang besar Tapi we must not give up in an education system dalam sistem pendidikan kita tak boleh give up we are the we are teachers teachers people find solution And even though you are a school principal we all started off as teachers kita semua mula sebagai guru so kita mesti ada jiwa guru di dalam diri kita. Sebab so, bila kita ada jiwa guru tu kita akan buat yang terbaik untuk siapa? Untuk anak murid kita. Kita boleh tanya satu contoh LTC tentang rutin harian anak mereka. Mood anak dan kesejahteraan di emosi dia di rumah, perasaan ingin tahu, adakah dia seronok untuk belajar? Adakah dia ada sense of belonging, you know? Dia rasa uh, dia disukai di sekolah, dia disukai di rumah. Bagaimana interaksi dia dengan orang dewasa? Bagaimana masa dia main dan interaksi dengan kanak-kanak atau adik-beradik? Fungsi tentang heran ibu ke ibu bapa, kadang kadang sedang tahu. Easy to parent. Kalau kita sendiri kadang-kadang itu pun tertanya-tanya, am I a good parent? Walaupun kita mengajar beratus-ratus murid di uh, sekolah. So we we have to look into that. Dan kadang di rumah, kadang macam saya bagi contoh saya pengalaman saya sendiri. I didn't know what's happening at home. Dan saya hanya dendam murid itu. Dan kemudiannya saya rasa kesal. Why did I do it? Dan bila saya tahu apa yang berlaku sebenarnya di rumah, saya baru saya faham dan saya kata pada diri saya, next time I should I will I should never do it. Okey kerana ada banyak cara kita boleh uh, membetulkan akhlak atau tingkah laku murid dan beri nasihat dan sebagainya. And then kadang kala nasihat itulah yang akan membimbing murid kita sepanjang hidup mereka. Children always remember. Saya ada sebut dalam banyak sesi saya, children never forget. Anak murid saya, saya jumpa lepas 40 tahun pada Januari yang lepas. Masih balik, masih lagi boleh ingat benda yang saya sebut pada 1983. They can still remember ayat-ayat yang saya gunakan dan diorang ejek saya. Sir, you used to say this. Sir, you used to say this. Dan bukan saja itu. Diorang boleh ingat sampai motosikal saya pun diorang boleh ingat. Dan diorang tanya saya, Sir, motorbike macam mana? Ada lagi ke? Kata, ya ada lagi. I still have my motorbike. Dan ialah baru ni saya pergi repair. Saya baiki semua motosikal saya. Yang daripada tahun 1981. Ada sentimental value. Tuan-tuan dan puan-puan pun sudah pastinya ada. Ada sentimental, bar barang-barang sentimental. Ya, dah. So, murid saya, you tengok, boleh ingat after 40 years. Eh, boleh ingat perkara-perkara sebegitu. So, tuan-tuan dan puan-puan, kita boleh bincang anything else that is of importance. So LTC, let's talk about children adalah satu instrumen yang penting. Memerlukan masa, marilah kita sama-sama memberi sumbangan masa uh, dan kita boleh membina sistem pendidikan kita yang memang menyerlah. We are good, we can be better, but we want to be the best. Why not? Kita sudah ada sistem pendidikan yang saya, pagi saya kita boleh melahirkan doktor, engineer dan sebagainya. Dan seterusnya pun. So we are good we can be better, but we want to be the best among the best. So, tuan-tuan dan puan-puan, kita masuk ke slide yang terakhir. Itu saja daripada saya. Jangan lupa, ini dua perkara yang juga saya sebut dalam dua sesi yang sebelum ini. It's easier to build strong children than to fix broken adults. It is easier to build strong children than to fix broken adults. Every school in Aulu, di negara Finland, Bandar Aulu, Is a well-being school. Mereka utamakan kesejahteraan. So, tuan-tuan dan puan-puan, fikir-fikirkanlah perkara ini. Dan dalam slide yang terakhir, jangan lupa kita mendapat ilmu daripada pelbagai sumber, daripada buku, daripada bacaan, makalah dan sebagainya. Buku adalah beban latihan untuk minda. Books are the training weights of the mind. Reading is thinking. And don't forget, Your future is created by what you do today not tomorrow. Your future is created by what you do today. So do the best today because that's going to determine the future. If a child can't learn the way we teach maybe we should teach the way they learn. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Jumpa lagi pada minggu depan. Terima kasih kepada Datuk Dr Mahendran. Okey, uh, dari perkongsian Datuk yang uh, berkaitan dengan uh, Uh, pelajar eh uh, kita tahu tunjang pendidikan di Finland ada tiga eh semua maklum ada tiga yang pertama equity iaitu kesamaan trust kepercayaan dan yang ketiga ialah responsibility tanggungjawab saya tertarik dengan cerita Datuk eh bila uh, ada jumpa pelajar dia masih ingat ki apa uh, momen Datuk masa jadi guru pada tahun 1983 tapi saya rasa memang tak boleh nak sangka lah. Memang kita kalau jumpa pelajar-pelajar kita yang dah lama pun memang dia orang akan ingat momen-momen tu. Sedangkan cikgu dah tak ingat dah. Betul. Ah, betul tak Datuk? Yeah, betul, betul. Boleh ingat cikal satu masa tu. Ya. Yeah. Iti so, yang dah... Honda ada lagi dia tanya. <laughs> Lepas 40 tahun. And then saya tertarik yeah. dengan uh, Kata-kata uh, datuk tadi, we are good. Eh? We as a teacher, we are good. We can be better, but we want to be the best. Among best, the correct. Best, yeah, correct, correct. Okay. You're right. Thank you, datuk atas persetujuan hari ini. Yeah, yeah. Ada oli-oli oli tak dari Finland. Raya Finland memang ada oleh-oleh. Oleh, tapi kena jumpa saya, lah. Ah, lama. Kena join. <laughs> okay, okay. Kena jumpa saya di Putrajaya oh, Hari okay. ini anak-anak saya guna laptop saya. Dia ada kelas um, dan saya gunakan handphone saya. So, terima kasih semua. Terima kasih juga datuk. Right. Thank you for joining. Saya eh, sangat teruja. Hari ini hampir 400 orang. Very good. Thank you. Marilah kita sama-sama beri sumbangan kepada sistem pendidikan kita. Let's do our best. Thank you to Dato. Right. Oh, Cikgu Emily ke hari ini? Ya, yeah, Cikgu oh, Emily. Okay, oh Okay, okay. Alright. <laughs> okay. Uh, boleh nampak tak skrin saya sekarang? Boleh. Uh, boleh. Okay, okay. Yang ada gambar kan? Sebab saya dari pada saya punya skrin ni sebab saya tak berapa dia terlindung sikit that's why I'm not sure weather nampak clear atau tak ah uh, clear clear okey okey Yeah. okey okay. yeah? okay, kita boleh start cecah Emily. ya boleh yeah, yeah. okay. kalau orang okay. dia tak sebut clear dia sebut clear Alia. Clear. <laughs> clear laut utara orang utara okay. <laughs> Okay, uh, kita mulakan ya uh, dengan sesi CDL Hands-On Online Siri ke-94 Macam tak percaya je dah sampai ke-94 uh, Kalau ikutkan kita baru, kita, eh ada yang conteng tu, screen ah, Jangan conteng, jangan conteng, kita belum start lagi <laughs> Okay, hari ini uh, kita punya speaker ialah Cikgu Emily Sharifah Zamrud dan tajuk pada hari ini ialah pendidikan hari ini Traditional atau digital okay, Sebelum tu saya perkenalkan dulu Orang kata tak kenal maka tak cinta uh, Presenter kita hari ini ialah Seperti yang saya cakap tadi Emily Sharifah Zamrud Guru Bahasa Inggeris SMK Alur Janggus Beliau merupakan ikon guru pendidikan maya Peringkat kebangsaan Guru Edufluencer 2.0, Cikgu Juara Digital 2023 dan Teacher M juga merupakan seorang YouTuber English Made Possible dan penyampai Didik TV KPM. Okay, sebelum tu saya kongsikan apakah uh, objektif eh, Connecting dot Learning. Uh, yang pertama berkongsi ilmu dan kemahiran membangunkan kompetensi guru, meningkatkan keupayaan dan membina jalinan dan jaringan berterusan. Peserta perlu mendaftar sebagai pelanggan atau ahli CDL. Pendaftaran adalah percuma ya cikgu-cikgu. Peserta akan mendapat jemputan melalui email yang disertakan melalui mendaftar dan perkongsian berlangsung pada setiap hari Jumaat. Setiap hari Jumaat kita mula daripada Selama satu jam setengah. Start pukul tiga. Tapi kita ada slot extra Stiped bersama Datuk Dr. Mahender. Pada dua lima. Perkongsian kita setiap minggu. Kebanyakannya adalah secara end-on Dan sijil akan disediakan. Menerusi pautan yang akan diberikan. Pada akhir sesi nanti. Sekiranya. Para guru ingin. Berkongsi ya, di sosial media. Para guru boleh menggunakan. Hashtag cikgu, bantu cikgu. Okey, untuk makluman uh, para guru yang hadir pada hari ini, uh, slot ini uh, cikgu-cikgu boleh daftarkan di SPL KPM uh, dan uh, pilih e-pembelajaran. Boleh pilih e-pilih pelantar e-pembelajaran uh, connecting dots. Okey, dan ini dapat E-cert je, cikgu dapat je e-cert daripada pihak CDL. And then uh, dah key in dalam SPL KPM, cikgu boleh uh, tunjuk bukti iset uh, insert kepada SU Ladap untuk disokong. Okay, uh, tanpa berlengah masa lagi, saya ingin menjemput uh, cikgu Emily untuk meneruskan siri uh, CDL siri ke-94. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih banyak saya ucapkan kepada moderator kita pada hari ini Cikgu Mastura Buja yang saya bahaskan dari negeri Melaka kan tak silap saya kan dari negeri Melaka inilah keistimewaannya yang menjalankan perkongsian secara atas talian di mana kita dapat berkolaborasi dan mengendalikan sesuatu event bersama-sama dalam masa yang sama walaupun berada di lokasi yang berbeza saya di Kedah dan cikgu Mas di Melaka dan cikgu-cikgu yang lain pun di seluruh negeri di seluruh Malaysia Alhamdulillah kerana dengan izinnya kita dapat bersama-sama pada petang ini di sesi CDL Hands On Online Session siri ke-94 bukan umur saya 94 ya siri yang ke-94 saya masih muda lagi okay, terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama saya pada petang Jumaat yang indah ini Eh okay, hari ini saya akan kongsikan a uh, tuan-tuan dan puan-puan okey pada situasi yang saya tunjukkan ini pada gambar ini melihat pada gambar ini apa yang kita dapat lihat apa yang dapat kita lihat Ya pemandangan di sebuah taman mungkin ya yang menunjukkan pemandangan di sebuah taman yang dipenuhi dengan pelbagai jenis tumbuhan dan pokok-pokok bunga yang comel dan melihat pada tanaman ini juga kita tahu bahawa setiap satu daripada tumbuhan itu mempunyai keperluan, kehendak yang berlainan dan berbeza untuk tumbuh segar dan mekar. Saya suka pada perkataan mekar itu. Kita dapat lihat bagaimana indahnya apabila tumbuhan di sebuah taman itu tumbuh mekar. Warnanya lebih cantik dan sedap dipandang mata. Keperluan dan kehendak setiap Pokok-pokok ini adalah berbeza antara satu sama lain. Pokok-pokok ini berinteraksi dengan cara tersendiri mengikut penjagaan untuk tumbuh dengan subur. Ada antara mereka yang uh, secara sendi uh, memerlukan penumpuan yang lebih, penumpuan yang lebih rapi. Namun ada juga antara pokok-pokok ini yang boleh tumbuh dengan sendirinya tanpa perhatian yang terlalu terperinci. Betul tak cikgu-cikgu kan? Ada yang pokok, saya pasti ramai kat sini yang suka buat gardening. Jadi dia tahu, ada pokok yang dia kena siram lebih dua kali sehari. Ada pokok yang mungkin sekali sehari pun dah cukup. Betul tak? Jadi ada antara mereka juga yang perlu didedahkan di bawah cahaya matahari pada setiap masa dan ada yang tidak memerlukan cahaya matahari yang terlalu banyak. Aa, ada pokok yang kita just aa, simpan indoor, jadi tak perlukan cahaya matahari yang banyak pun dia boleh tumbuh. Dan begitu juga dengan jumlah air. Ada yang perlu disiram di setiap hari dan kuantiti airnya berbeza antara satu sama-sama lain. Ada juga antara pokok-pokok yang hanya perlu disiram seminggu sekali sudah mencukupi. Dengan adanya penjagaan yang mengikut keperluan dan kehendak. Contohnya pendedahan kepada cahaya matahari yang sufficient dan kuantiti sinaman air yang cukup. On top of that, dibajai pula dengan fertilizer yang bersesuaian. Kita letak baja dah kita tanam pokok, kita letak pula baja yang bersesuaian. Betul tak? Jadi, maka pokok itu dapat tumbuh dengan lebih subur, segar dan mekar. Macam dalam gambar ni. Mula-mula kita siram. Lama kelamaan ia akan tumbuh segar dan mekar. Tapi gambar kartun lah kan. Tapi kita dapat lihat lah kata pokok tu mula-mula kecil dan sekarang ia dah tumbuh dengan lebih segar. Okey. Jadi situasi yang saya tunjukkan itu menunjukkan proses pertumbuhan pokok tadi sama sahaja dengan perkembangan anak-anak murid kita ya di mana anak-anak murid kita di dalam kelas berbeza antara satu sama lain mereka berlainan keperluan dan kehendak mereka dari segi tahap kepintaran juga berbeza minat mereka pun tentunya berbeza antara satu sama lain tetapi guru pula menggunakan pendekatan yang sama untuk setiap murid approach okey approach yang sama saja semasa mengajar di dalam kelas dan hal ini akan menyebabkan dalam kalangan murid tidak dapat menguasai pengajaran guru disebabkan tahap keupayaan atau kecenderungan mereka yang berbeza Kita tengok sini cikgu tu kan Dia tunjukkan gambar apple Tapi Pada pandangan murid-murid itu Okay berbeza apple Ada apple tu yang masam Ada apple ada yang tidak dapat membayangkan gambar apple yang sebenar. Buah pet tapi dia ingat apple. Ada yang membayangkan apple penuh di basket. Ada juga yang apple yang mengantuk, yang nampak sleepy dan apple yang happy. Dan ada juga yang membayangkan pokok apple yang dipenuhi dengan buah apple. Jadi penghayatan mereka tidak sama. Approach guru sama tetapi murid itu tidak sama. Kita perlu mengenali setiap seorang murid kita itu. Sedikit pelarasan atau perubahan perlu diambil kira oleh guru untuk menyediakan PDP yang dapat memenuhi keperluan setiap murid yang pelbagai. Guru perlu melihat pada perbezaan murid secara individu. Memang agak rumit terutama bagi kelas yang terdiri daripada jumlah yang ramai, kan? Jadi saya percaya ada cara yang efisien untuk deal dengan jumlah murid yang ramai serta mempunyai Tahap keupayaan yang pelbagai. Mereka ramai. Tak keupayaan pelbagai. Tapi saya pasti guru boleh menangani masalah ini. Tentu ada pendekatan yang efisien. Tidak semua murid dapat memberi respon yang sama rata kepada guru. Mungkin ada yang boleh berkata, yang lain memerlukan bimbingan secara tambahan. Murid cenderung apabila diberi peluang melakukan tugasan berdasarkan minat dan kemampuan diri pada masa yang sama. Cikgu perlu bertenaga sepanjang hari untuk memastikan PDP yang lebih bermakna bagi setiap kelas yang diajar. Kita tahu kan kadang-kadang dalam satu hari tu cikgu tu dia ada uh, lebih kurang uh, lima masa ke enam masa. Kadang-kadang membawa kepada empat kelas kena relief lagi on top of that dan uh, kadang di sebelah petang guru ada kelas tambahan disusuli pula dengan apa ni uh, latihan sukan dan sebagainya dan ini menyebabkan guru itu perlu lebih bertenaga jadi kita lihat di sini apa yang harus cikgu lakukan untuk memberikan yang terbaik pada murid ada waktu yang padat kan kadang-kadang disusuli pula dengan kelas menyebabkan cikgu itu berasa letih Okay, sekarang ini sebelum kita pergi kepada tajuk perbincangan kita yang paling utama pada hari ini, okay, mari kita sama menonton video ini. Boleh dengar tak cikgu? Boleh dengar tak mas? Boleh, boleh. Tapi dia tak kuat. Kan dah tak dengar Kak? Tak clear uh, Okay saya nak tanya cikgu-cikgu Apa ni ada yang tak dapat dengar ke tadi? Memang ada tadi. yang tak dengar Dah ujung-ujung tu dah tak dengar Ya yeah, mm -hmm. memang Okay, okay. Uh, Tapi boleh dengar saya ya? Uh, suara Kak dengar Boleh eh. Boleh ha. Boleh cikgu. Boleh ya? Okay uh, Untuk pengetahuan semua video ini Saya menghasilkan menggunakan green screen effects ini sebenarnya saya saya nak tunjukkan video ni adalah untuk menunjukkan uh, per, uh, bentuk pembelajaran secara tradisional. Okay. Ia adalah video yang dimuatkan di saluran TikTok Hip SMK Alu Janggos. Jadi uh, semua dijemput untuk subscribe untuk menonton video-video yang lain yang saya hasilkan bersama dengan murid-murid saya. Cikgu-cikgu uh, boleh subscribe Kalau yang tak dapat dengar Mungkin Apa ni uh, Boleh tonton kemudian Di channel Di saluran TikTok saya Untuk Apa ni uh, Kalau Untuk dengar dengan lebih jelas lagi Okay uh, Mas uh, Boleh uh, Dengar Memang boleh nampak saya Sebab saya tak nampak Pergerakan saya Dekat Apa ni Screen uh, Sekarang it? dekat Screen uh, Yang tadi Video tadi Video tadi kan Okay Yes Okey sekarang ni dah bergerak ke skrin ni ada ya boleh yes, ya boleh okey okey kita lihat pada tajuk yang akan kita perbincangkan pada petang ini adalah pendidikan pada hari ini traditional atau digital saya tidak akan mengulas dengan lebih lanjut pada saat ini saya ingin bertanya pada anda semua cikgu-cikgu yang kebanyakannya saya pasti adalah dalam golongan pendidik dan ramai antara kita juga merupakan seorang ibu atau bapa, kaedah manakah yang anda lebih suka pada ketika ini? Saya tidak bertanya tentang keberkesanan yang mana yang lebih berkesan tapi saya nak bertanya yang manakah cara yang tuan-tuan uh, dan puan-puan lebih gemar? Uh, kalau kalau cikgu Mas yang mana cik, cikgu Mas lebih gemar cara tradisional atau cara digital? Saya saya tamak lah Kak M, saya nak dua-dua boleh? Nak dua-dua pun boleh macam ha, ha. saya lah, saya saya nak dua-dua Okey, ha. ada cikgu lain nak kongsi dia nak dua-dua ke? ramai yang tulis kat sini saya nampak ramai yang memilih cara tradisional Ada juga yang berkata dua-dua Cikgu Suzy lah kata tradisional dan digital, keduanya bergantung pada strategi ramai yang kata kedua-duanya sekali nak dua-dua. Okey semuanya kita memang semua tamak, semua nak dua-dua Digital dan tradisional Both Okay, saya pilih kedua-duanya Okay Sebab takut salah ke kalau pilih salah satu <laughs> Okay Jadi tak apa Nampaknya sekarang ni kita dapat lihat Bahawa ramai yang memilih kedua-duanya sekali Okay, kita akan teruskan slide yang seterusnya okey melihat pada tajuk yang kita perbincangkan pada petang ini memang kita tahu bahawa dunia kita pada hari ini menuju ke arah digital termasuk juga dalam bidang pendidikan okey di Malaysia ini naratif baru ini telah mula disebut-sebut dalam bidang akademik termasuk juga pengasas Connecting dots Seni kita Datuk Do Dr Amin Senin. ya sejak beberapa tahun yang lalu dia kata memang telah di-highlight tentang aa, aplikasi teknologi digital dalam pendidikan tetapi tidak diaplikasikan secara meluas oleh golongan pendidik. Mungkin disebabkan kurangnya pendedahan dan kelengkapan digital ya kurangnya yang kurang kondusif di institusi pendidikan seperti di sekolah tetapi pada hari ini perkembangan teknologi telah mula menguasai lebih sebahagian daripada hidup kita dengan adanya revolusi terkini contohnya seperti AI dan sebagainya apabila COVID-19 melanda pada tahun 2019 dan telah berlakunya pandemik apa yang berlaku sekolah telah di tutup dan kita semua tidak dapat ke sekolah pada saat itu. Okay. Dan guru-guru sedikit sebanyak telah mula berjinak-jinak dalam menjalani kelas secara atas talian serta penggunaan bahan berunsur digital untuk membantu mereka dalam pengajaran. Kita tahu sekarang kita dapat lihat bahawa COVID-19 telah memberikan satu kita panggil turning point. Ini pun saya ambil daripada Datuk Dr Amin Senin is a turning point dalam sistem pendidikan kita pada hari ini, di mana landscape pendidikan kita serba sedikit telah menunjukkan perubahan, uh, kan? Uh, jadi kini apabila pasca uh, kita berada di pasca pandemik, kita mula kembali ke sekolah seperti biasa. Adakah cikgu melihat penggunaan aplikasi digital itu masih perlu diteruskan semasa PDP atau sebaliknya? Di mana kita boleh saja kembali pada bentuk pengajaran secara tradisional. Kita nak kita boleh remain tradisional pun kita boleh mengajar murid seperti biasa. Atau kita rasa kita perlu mengikut peredaran zaman menggunakan teknologi digital. Okey. Ha, macam ni kita tengok penggunaan pen marker macam saya gunakan di sekolah papan hitam papan putih sudah memadai untuk memenuhi objektif pengajaran kita perlukah kita mengintegrasikan teknologi di dalam bilik darjah Okay. okey apakah yang cikgu-cikgu faham tentang pendidikan tradisional okey apa yang cikgu faham tentang pendidikan tradisional maybe ada yang nak bagikan nak berikan pendapat mereka apakah uh, yang mereka faham tentang tradi pendidikan tradisional. Cikgu, cikgu faham pendidikan tradisional. Ada yang nak berkongsi di ruangan chat ataupun boleh saja sebutkan saja secara verbal. Okey, Chalk and talk, berpusatkan guru betul, guna kertas majung, buat peta minda. Yes, yes. Betul, cikgu banyak beri input. Okey. Chalk and talk, road learning, memorizing Okay, dua-dua cikgu Teknologi seiring zaman Both traditional and whiteboard Okey, cikgu Niza kata Okey, drilling okay. Uh, Traditional uh, memasuki teknik drilling Juga merangkumi teknik drilling Okey Itu sedikit sebanyak yang dikongsikan Oleh rakan-rakan guru kita Okey, sekarang ni ini adalah yang saya kongsikan sama seperti apa yang cikgu katakan tadi. Pengajaran pembelajaran secara uh, conventional, traditional juga dikenali sebagai conventional di mana most of the time adalah berpusatkan guru dan kadang boleh juga berpusatkan murid. Dan saya rasa tak perlu lagi nak mengulas lebih lanjut kerana saya pasti semua cikgu-cikgu pun tahu teknik traditional ni sebab kita ni memang uh, memang di, we, we grow up in a traditional method semasa kita pergi sekolah memang cikgu kita menggunakan uh, cara atau kaedah tradisional okey jadi bahan-bahan bantu mengajar ni memang kita consider sebagai value added here BBM yang digunakan untuk melancarkan proses seperti buku teks, pen, marker, papan hitam, papan hijau, papan putih, kapur tulis dan sebagainya. Okey, jadi saya saya lihat bahawa semua cikgu-cikgu faham dan saya tak perlu lagi mengulas lanjut dan menjawab pada persoalan ini kita perlu melihat pada uh, objektif utama um, apa ni mewujudkan pembelajaran yang bermakna dan berkesan. Kenapa objektif kita menjadi seorang guru mengajar adalah untuk mewujudkan pembelajaran yang bermakna dan berkesan. Jadi kita perlu melihat pada objektif utama kita mewujudkan meaningful learning. Okey jadi yang paling penting adalah tidak kira sama ada tradisional ataupun digital, pembelajaran itu haruslah mencapai objektif. Okay, generasi muda kita pada hari ini, ini gambar saya bersama dengan murid-murid saya ya. Okay, generasi muda pada hari ini, okay, kita kategorikan sebagai uh, mereka adalah digital native. Okey, uh, digital native ini merujuk pada generasi yang dilahirkan uh, pada tahun 1990-an. Okey, mereka ni selesa melayari teknologi dalam pelbagai aktiviti kehidupan harian. Okey, mereka selalu expose pada social networking. anak-anak uh, murid uh, kita lah tu mereka ini. Okey, mereka ni adalah golongan anak murid kita yang lahir pada tahun 1990-an onwards. Okey dan mereka lahir dan berkembang dalam dunia digital mereka selesa berkomunikasi dengan menggunakan teknologi sejak kecil dan mereka faham terminologi di dalam dunia digital okey tetapi dalam bidang pendidikan tidak bermakna mereka memerlukan guru untuk mendidik mereka dalam mendapatkan ilmu pengetahuan di sekolah kerana kebolehan mengendalikan pengguna, pengguna, mengendalikan peranti, gadgets dan sebagainya belum menjanjikan kepintaran walaupun mereka ni bijak digital tetapi itu tidak menjanjikan mereka menjadi seorang anak yang pintar dan berjaya pada masa akan datang. Kita harus faham bahawa fungsi sekolah itu adalah sebagai institusi pendidikan untuk menyalurkan ilmu dan guru. Siapakah guru? Guru adalah sebagai penyampai ilmu. Alright kita pergi ke slide yang seterusnya. Guru pula adalah tergolong dalam kategori yang dikenali sebagai digital immigrant. Okay, mereka adalah digital native. Kita pula adalah digital immigrant kenapa kita dipanggil digital immigrant okey era sebelum kita, kerana kita belajar atau bersekolah atau dilahirkan di era sebelum wujudnya internet saya tak tahulah kalau ada antara kita ni memang guru-guru yang masih muda yang lahir dalam tahun 90-an okey maka kita adalah digital immigrant pada ketika ini saya pasti walaupun kita ni dikategorikan sebagai digital immigrant telah ramai dalam kalangan kita yang mula mahir. okay, not to downgrade, saya tahu ramai cikgu-cikgu memang yang dah mahir mengendalikan peranti serta teknologi digital semasa di dalam kelas. Namun ada juga yang masih selesa menggunakan cara tradisional. Apa-apa pun kita perlu perlahan-lahan migrate. Sebab tu kita dipanggil digital immigrant. Kenapa kita perlu migrate dan cuba mengadaptasikan diri kita? Kerana apa? Kerana apa? Kerana klien kita adalah digital native. Maka kita perlu menjadi sebahagian dari mereka. Peranan guru adalah penting untuk menentukan kaedah yang paling berkesan untuk memastikan murid kita, our digital native, okay, menguasai topik atau sesuatu kemahiran yang diajar sama ada secara tradisional mahupun digital kesesuaian itulah yang paling utama sekali jadi kita perlu identify cara teknik bahan yang paling sesuai sekali untuk menarik minat uh, murid kita yang pelbagai itu okey kita telah banyak berbincang tentang uh, aplikasi uh, cara-cara tradisional okey dan kita juga telah berbincang tentang uh, murid kita itu adalah merupakan digital native dan kita adalah digital immigrants Uh, tapi saya rasa yang saya kata tadi ramai juga antara kita memang dah bijak dan handal menggunakan teknologi digital dalam pendidikan. Tetapi saya masih lagi nak bertanya tentang aplikasi digital dalam pendidikan. Okey, apa yang cikgu cikgu faham pula tentang aplikasi digital dalam pendidikan? Boleh tak share di sini? Apa cikgu faham tentang aplikasi digital dalam pendidikan? Kalau nak jawab verbal pun boleh tak? Perlu type? saya lebih senang kalau cikgu-cikgu jawab secara verbal sebab saya nak dengar suara cikgu-cikgu. Ha. Ada tak yang nak kongsikan? Okey, ada yang kata Kahoot. Kahoot adalah satu aplikasi digital dalam pendidikan. Betul, that is type of application yang kita gunakan. Online quiz, betul. Kita menggunakan online quiz untuk memberi tugasan kepada murid. Okey, setelah kita ajar, kita test mereka dengan online, online quiz. Okey, class group. Betul, okay. Ini adalah apps ah, yang dipergunakan dalam ah uh, uh, live worksheet, right? Betul. Google Google Sheets. Yeah. Uh, ed Puzzle, Quizwiser, memang banyak. Kalau kita nak, if you want to name each and every one of them, Padlet, Scratch. Okay, ada sebagainya yang saya sendiri pun tidak tahu kan sebabnya kita kadang-kadang mempergunakan aplikasi ini uh, mengikut kita punya subjek subjek yang kita ajar di sekolah mengikut kesesuaian mata pelajaran. Okey, ingin saya ulaskan di sini ya uh, pengajian uh, aplikasi digital dalam pendidikan adalah pengajaran dan pembelajaran yang dijalankan secara atas talian. Contohnya kalau kita yang kita sedang lalui sekarang ni yang saya sedang uh, hadap uh, saya yang kita sedang lalui sekarang event yang kita ada, ada sekarang di CDL ini adalah satu bentuk apa ni online learning session secara atas talian dan ini juga yang kita telah lakukan semasa sesi PDPR di sekolah belajar secara atas talian guru di atas talian murid di atas talian ada kalanya guru berada di atas talian tetapi murid berada di dalam bilik darjah. Uh, teknik ini kita panggil sinkronis, okay? Maknanya kita mengajar pada waktu yang telah ditetapkan, okay? Atau juga ia adalah PDP di bilik darjah yang diintegrasikan dengan bahan-bahan digital, di mana cikgu pergi ke bilik darjah seperti biasa, bersemuka dengan murid-murid dan menggunakan bahan-bahan digital untuk membantu mereka dalam proses pembelajaran. Okey, saya pasti ramai juga cikgu-cikgu yang telah menggunakannya di kelas-kelas. Okey. Pendigitalan dalam pendidikan. Apabila kita bercakap tentang pendigitalan dalam pendidikan, ia berkait rapat juga dengan beberapa pendekatan. Okey, iaitu salah satu daripadanya adalah hybrid. Okey, saya harap cikgu-cikgu familiar dengan perkataan hybrid. Yang kedua adalah blended. Dan yang ketiga pula adalah fleet. Ada lagi yang lain, banyak lagi tapi ini adalah sebahagian daripada yang biasa digunakan oleh guru-guru, pendidik atau pensyarah di universiti. Okey. Ingat saya, saya tidak akan saya tak nak cikgu stress dia tanya oh teacher M ni tanya apa hybrid apa blended I do not want to make you stress okay? because this is Friday afternoon petang Jumaat yang sangat indah jadi saya nak ta saya tanya saya jawab sendiri bagi cikgu semua rasa happy ha, kalau nak catit catit kalau nak screenshot pun boleh screenshot Okay. jadi hybrid learning ini adalah satu bentuk pengajaran dan pembelajaran yang dikendalikan oleh guru dalam dua cara serentak secara bersemuka dan secara maya. Kalau kita dapat lihat okay, pada ikonnya di sini, guru ini sedang mengajar di dalam kelas. Beberapa murid mengikuti pengajaran di dalam kelas bersama guru. Tetapi, okay, sinkronus ya, pada masa yang sama, ada juga sebahagian daripada murid yang berada di atas talian. That means guru share link itu dan murid-murid itu mengikuti secara atas talian. Inilah yang kita panggil hybrid learning. Okay, oh saya lupa nak ulang. Okay, ada antara pelajar berada dalam kelas dan ada antara pelajar yang mengikuti pembelajaran secara atas talian di atas di lokasi masing-masing. Okay, sebab ramai yang sentiasa keliru antara hybrid dan blended. Apa hybrid? Apa blended? It's so confusing. Okey, jadi sekarang saya nak terangkan pula apakah yang uh, uh, yang boleh kita klasifikasikan sebagai blended learning. Blended adalah pendekatan interaktif secara konvensional, bersemuka yang disokong dengan bantuan teknologi digital ataupun kita boleh juga uh, describe ia sebagai kombinasi secara physical atau secara maya online lah tu kan dengan sokongan teknologi yang macam ni maknanya guru mengajar dia dalam kelas semua murid-murid ada di dalam kelas tak ada yang berada di atas talian semua bersemuka berada di dalam kelas guru menggunakan teknologi digital bahan-bahan aplikasi digital seperti yang cikgu sebut tadi Google Quiz okey menggunakan apa slides presentation menggunakan YouTube video kan untuk mengajar mereka membantu mereka dalam pengajaran dalam kelas. Jadi inilah yang kita panggil blended learning dan inilah yang paling saya suka. Saya paling suka lakukan semasa di dalam kelas. Maksudnya saya berada dalam kelas. Saya tak suka mengajar di rumah secara atas talian. Eh, sebab sebab apa sebab ramai yang murid tak join ha masalah saya eh? sebab saya mengajar di sekolah luar bandar jadi kalau da dalam kelas tu ada dalam 30 orang mungkin yang join hanya separuh daripada kelas 15 orang kadang-kadang ramai pun 20 orang jadi saya lebih suka berada secara bersemuka tapi saya enjoy menggunakan peralatan digital untuk mengajar okey jadi inilah uh, blended approach ini maknanya kita memenuhi pupils ni kita tengok apa keperluan murid dan kita lihat juga apa kebolehan murid pupils ability okay dan juga kita lihat pada masa yang sesuai untuk kita menjalankan blended approach ini uh, kalau tak sesuai mungkin pada hari itu kita just nak guna big book uh, dan dan buat storytelling pada murid-murid mungkin itu yang paling sesuai dan kita tidak memerlukan teknologi teknologi digital pada masa itu dan juga learning materials. Apa yang kita nak pergunakan learning materials itu. Uh, contohnya bahan digital atau bahan bukan digital. Dan kita juga boleh integrate kedua-duanya sekali. Uh, sama juga dengan learning activities. Nak suruh murid buat apa? Mind map ke? Nak suruh mereka buat presentation ke? Dan ini juga melibatkan teachers collaboration di mana guru-guru uh, ni boleh berkongsi bahan-bahan. Ah, mereka boleh berkongsi bahan-bahan. So banyak advantage uh, dalam menjalankan blended approach ini dan ini memang yang paling saya suka. Sekali lagi saya nak highlight. Okay. Okay dan okay, saya rasa dengan penerangan ini saya harap cikgu-cikgu fahamlah apa itu blended approach. Kalau tak faham tak apa. Boleh call cikgu Mas. Dia akan terangkan. Betul tak cikgu Mas? Cikgu Mas akan terangkan. Okay. Wow. Next one. Okay, uh, cikgu Mas kan? Uh. <laughs> Okay, alright. Sekarang ni yang seterusnya kita pergi kepada flip. Ah, flip pula di mana guru menyediakan murid dengan bahan pengajaran lebih awal. Ha, early preparation. Kaedah di mana murid dibekalkan dengan bahan. Bahan-bahan seperti video, slides, online notes dan sebagainya. Untuk dirujuk di rumah terlebih dahulu. Maksudnya sebelum datang ke sekolah, hari sebelum tu cikgu dah share dah dalam WhatsApp ke dalam uh, platform Delima ke kan uh, dalam melalui Telegram dan sebagainya dan mereka dapat me, apa, uh, merujuk konten pembelajaran itu dengan jelas daripada rumah dan apabila mereka menghadari menghadiri menghadiri kelas mereka sudah sedikit sebanyak memahami konten pengajaran dan guru akan lebih senang tidak perlu mengulas dengan terlalu terperinci dan ini memang sangat memenatkan kan bila kita ada banyak kelas kita cakap-cakap tidak berhenti-henti jadi teknologi digital ni membuatkan kita kurang bercakap kita tidak perlu bercakap terlalu banyak kan jadi dia akan membuatkan kita rasa kurang letih dan kurang penat ha inilah pendigital dalam pendidikan memberi akses yang lebih luas pada bahan dan maklumat. Ha maknanya kita we are access to a lot of digital tools, a lot of platforms, a lot of videos, quizzes and so on and so forth. Tak semestinya kita buat sendiri bahan-bahan ini. Kita boleh ambil saja daripada atas talian. ataupun kita ambil saja daripada template dan kita ubah dan guna pakai. Ha jadi kita boleh menyediakan saluran dan alatan untuk berkomunikasi dan bekerjasama kita boleh collaborate macam kita buat sekarang kita berada di tempat yang berlainan kita boleh share all the information bersama-sama dan juga selain pada itu ia juga melibatkan pembelajaran kendiri di mana seperti flip classroom tadi pelajar boleh access sendiri mereka boleh cari sendiri yang kita dapat lihat yang kita dapat lihat pada keputusan XPM yang terkini tahun 2022 di mana ramai murid-murid yang skor A plus untuk kebanyakan mata pelajaran jumlah A bertambah ini mungkin dengan adanya apa ni bantuan daripada digital teknologi tidak saya tidak mengatakan bahawa pengajaran guru di dalam kelas tidak baik itu adalah yang paling sacred yang paling noble yang terbaik di dunia ya, pengajaran-pengajaran guru itu. Tetapi dengan adanya bantuan teknologi, murid masih lagi dapat akses dari rumah. Okey. Seterusnya saya nak tunjukkan ini adalah gambar saya. Ha teaching with the integration of technology, okey. Sebagai ikon guru pendidikan maya peringkat kebangsaan yang saya terima pada tahun lalu ya. Saya ingin kongsikan pengalaman saya menggunakan serba sedikit digital tools semasa menjalankan pengajaran di dalam kelas. Ha, sebenarnya saya pun uh, mula aktif menggunakan digital tools ni uh, sejak berlakunya pandemik. Sebelum ni saya pun tak pandai juga, saya pun tak gunakan apa-apa digital tools langsung. Pergi sekolah buka buku teks, bagi kerja murid buat itu saja. Tapi bila berlakunya pandemik saya dah mula menggunakan digital tools. Sedikit demi sedikit berjinak-jinak. Dan saya mula rasa seronok. Aa, saya rasa ramai pun cikgu pun rasa seronok. Dan saya dapat merasakan murid pun memang seronok. Aa, belajar. Mereka menjadi lebih engaged. Mereka dapat memberikan perhatian yang lebih semasa PDP dijalankan. Bila mereka engage, mereka akan dapat menguasai konten pengajaran dan pada yang masa yang sama menguasai kemahiran yang diajar oleh guru. So saya explore just among the four corners. Sekarang cik kata oh ah, susahnya kita nak integrate teknologi dalam bilik darjah. Kita perlu mahir, kita perlu ada kemahiran, kita kena ada digital certification. Ah, tak perlu. Kalau saya ni saya tak ada apa-apa certificates pun. Saya so, just explore among the four corner of my 13 inch MacBook. Ah maknanya saya tekan apa yang ada. Contoh saya masuk Canva. Ah ni button ni ada apa? you click Ah, ha, pastu you click kat sini pula ada three dots kat tepi ni, you click mesti ada fungsinya dan slowly kita akan get used to the applications. Kemudian saya pilih satu atau dua saja yang saya rasa sesuai untuk subjek yang saya ajar. Mula-mula memang agak rumit tetapi lama-kelamaan kita akan terbiasa. Okay, sebenarnya digital tools ni dia cuma alat yang membantu untuk membuatkan pengajaran kita menjadi lebih mudah dan murid pun lebih senang memahami konten. ah uh, okay. Okay, sekarang kita lihat pula pada okay, terdapat pelbagai aplikasi digital yang boleh digunakan pakai oleh guru. Okay, saya pasti ramai cikgu pun memang menggunakan aplikasi ini. Sebab tadi pun ada yang bagi tahu saya tentang Kahoot, Flipgrid, Wordwall, Bluecard. Almost semua ni ada yang dah bagi tahu saya tadi. Saya yang paling suka guna Canva. Mungkin ini yang sesuai untuk English teacher. Okey, uh, jadi guru boleh dapati dan boleh muat naik secara atas talian. Tapi, okey, bukan bermakna kita perlu master menggunakan semuanya sekali. Kita boleh pilih satu atau dua sahaja dan kita gunakan sebaik mungkin. Dan bukannya kita nak menggunakannya setiap hari, tidak kan? Jadi kita pilih yang bersesuaian. Subjek yang cikgu ajar dan gunakan mengikut keperluan, okey? Walaupun kita berada di era digital tidak bermakna kita perlu menggunakan digital apps tu setiap masa. Apps ni adalah sebahagian dari teaching aids uh, dan yang dapat assist uh, membantu kerja guru. Jadi kita pakai yang mana kita rasa sesuai dan boleh kita uh, manfaatkan di dalam bilik darjah. Okey. Sebenarnya saya nak kongsikan. Okey, ini adalah gambar saya mengajar. Okey, A versus B. Okey, A itu teknik apa? apa cikgu Mas A itu adalah kaedah apa? Itu traditional. Ah traditional ya yeah. dan B itu adalah secara ya yeah, secara digital of course A the A versus B so A adalah traditional di mana menunjukkan pengajaran saya mengajar topik extreme sports pada ketika itu iaitu mengenai tentang scuba diving. Okay scuba diving. Jadi um yang ini saya menggunakan teknik apa tradisional di mana saya menggunakan kaedah mind map untuk menerangkan tentang scuba diving kepada murid. Okey dan seterusnya ini pula saya menerangkan tentang scuba diving kepada saya menggunakan aplikasi digital dan murid lebih jelas. Kita tidak perlu menerangkan dengan terlalu terperinci kerana mereka dapat lihat. Okey, bila kita meng, apa uh, bagaimana caranya seseorang itu menggunakan me, melakukan aktiviti apa scuba diving. Uh, kan the usage of scuba tank. Okey. bagaimana uh, mereka memerlukan driving diver diver license. Ini dia boleh nampak coral. You tak payah cerita terlalu jelas dan mereka akan lebih nampak. Okey, alright. Okey, Kenapa kita suka dengan penggunaan apa ni teknologi digital? Memberikan murid pengalaman belajar secara visual yang menunjuk yang ditunjukkan dalam bentuk video. Jadi membantu murid memahami dengan lebih mendalam. Contohnya sini video ni menunjukkan water sports atau jet skiing. Alright. Uh, ini saya ajar tentang sports Ini topik-topik sports yang saya ajar Di mana murid tu dia seperti berada Di lokasi yang sebenar Sebabnya memang Memang skrin tu memang saya pancarkan sebesar yang mungkin Okey itu adalah snowboarding Dan selanjutnya ini adalah Bentuk video interview Haa uh. Okay, di mana murid dapat berinteraksi dalam bentuk video antara satu sama lain. Ini memberikan visual learning experience. Okey, untuk seterusnya kita akan sama-sama me mendengar pesanan dari penaja. Okey, okey, mari kita sama-sama saksikan iklannya sebentar. Okay.

Oh no, I can't hear the people talking. Okay. okay. Uh, tengok ada yang kata yang tak jelas sesekat-sekat mungkin disebabkan oleh talian internet saya rasa, okay dan ada yang kata uh, Dia dengar lagu Ronan Keating betul, okay, uh, okay tapi tak apa kalau tak siapa yang tak dapat dengar dengan jelas tu, okay bolehlah subscribe to my Uh, TikTok channel ataupun YouTube channel uh, untuk mendengar lagu ni dengan lebih jelas. Okey, actually just lagu saja. Cuma saya akan ko saya kongsikan visual learning experience ini yang saya lakukan bersama dengan murid-murid saya di sekolah. Okey. Dan ini adalah beberapa gambar saya ketika menjalankan sesi PDP menggunakan teknologi digital. Bantuan visual yang terang dan menarik memang sangat membantu murid memahami konten dengan lebih jelas. Sebab itulah visual learning experience ini memang memberikan satu pengalaman yang sangat bermakna buat murid-murid. Saya rasa sebab saya dapat lihat dia punya participation in the lesson. Okay, saya nak kongsikan di sini contohnya ya, satu visual learning experience ini okay, proses apa proses hidup tumbuhan. Ada background lagu ke Kak M? Huh? Ada background lagu ke? Uh, yang ni ada background lagu um, tak, tak dengar? Tapi uh, background lagu memang perlahan saja kan Ada oh. background saja kan kenapa lagu ni tak berhenti-henti. Okay, dia berhenti. Alright. Okay. Heran kenapa. Okay, tak apa. Sambil lagu tu ada, tak apa. Kita kita just dengar je lah. Kan? Enjoy the song and dengar suara saya yang merdu ini. Okay. Okay. Tadi kita dapat lihat pokok tumbuhan tu. Jadi kita dapat experience the visual learning. Okay. Ah, kita dah banyak bercakap tentang visual learning experience. Sekarang kita bercakap tentang student-centered. Okay. mungkin lebih tahan. Sekarang dengar tak? tak kurang sikit kan? Okay. Seterusnya, student centered. Di mana murid dapat diberikan pengalaman untuk mengendalikan bahan pengajaran yang dihasilkan secara digital. Uh, maknanya bahan yang dihasilkan ni murid boleh uh, aplikasikannya di, di kelas bersama dengan rakan-rakan mereka. Okay. Mengambil alih peranan guru. Mereka dapat mengendalikan sesi PDP dengan membantu guru mengendalikan aktiviti-aktiviti yang dijalankan sharing session bersama dengan rakan-rakan di dalam kelas. Okay, yang dapat kita lihat itu. Okay, seterusnya kita move on. Next one adalah flexibility. Okay, digital learning ini adalah sangat fleksibel di mana bahan yang dihasilkan secara digital dapat diolah atau diedit mengikut tahap kebolehan dan penguasaan murid pada real time. contohnya di sini yang saya tunjukkan ya, tak penguasaan rendah. Okey, contohnya when I lost my old phone last month, I tried to save my pocket money and bought my favorite smartphone. Ah, uh, tapi saya bila saya mengajar di kelas yang lebih hebat, At real time, saya rasa, eh, you all tak boleh guna bot lah, nanti teacher tukar. So, I decided to save my pocket money and purchase my favourite smartphone. Ah bahan yang sama, okay, mungkin essay yang sama, tetapi perkataan berlainan yang, di, berlainan yang digunakan. Tapi kalau kita gunakan uh, kaedah tradisional, kita susah untuk Uh, mengubahnya kerana apabila kita pergi ke kelas lain kita mengajar secara, secara tradisional mungkin kita akan lupa uh, kita tidak teringat bahawa ini adalah ayat yang sepatutnya digunakan uh, contohnya seperti ini I had chosen the iPhone 11 Pro untuk murid yang lemah I had chosen tapi kalau murid yang lebih hebat the iPhone 11 Pro was the one that caught my attention uh, kita gunakan ayat yang lebih bombastic yang lebih tiktok Ha, jadi kita dapat uh, membuat editing at real time mengikut tahap penguasaan, ha, okay. Dan seterusnya juga fleksibiliti dari segi contohnya ketika ketiadaan guru murid dapat dibekalkan dengan bahan secara digital, okay? Uh, penghantaran secara ya, atas saya talian saya contohnya ya. penghantaran ya, melalui saya. WhatsApp, pada lima Telegram dan sebagainya. Bukeret. Okey. Dan juga um, mungkin juga guru-guru juga boleh menghantar kuis uh, kepada murid ketika ketiadaan guru. Uh, atau guru juga boleh menghantar video pengajaran untuk ditontoni oleh murid semasa ketiadaannya. Atau juga berkongsi slide pengajaran supaya murid dapat membuat aktiviti berdasarkan slide yang telah di-share. Uh, ini juga advantage kepada murid-murid yang tidak hadir ke sekolah. Kenapa? Uh, apa yang mereka ketinggalan di dalam kelas, guru masih lagi dapat kongsikan kepada mereka di rumah, ya. Yeah. Okay. Dan seterusnya, okay ni yang saya risau sebabnya cerita pasal auditory learning ni. Okay tentang uh, apa ni uh, digital application ini juga dapat membantu dari dalam bentuk auditory learning, apa kemahiran mendengar. Okay saya risau sebabnya sebab takut ramai yang tak dengar. Okay. Alright. this part of the test okay you're going to listen to nina talking to a pharmacist all right so you need to fill in the blank with the correct answer number one until number four when do you check they beat me yesterday when i was in the park oh no how do you feel they feel okay like but they're quite painful right I think you should use the screen on the bikes to make a doctor's appointment if they get worse. Okay, auditory learning ni means uh, bagaimana student belajar secara effectively dalam untuk kaedah mendengar. Okay, kerana macam uh, kalau kita gunakan kaedah biasa okay, tanpa sebarang visual membantu, mereka tidak akan memberi perhatian. Okay, contohnya di sini saya berikan satu lagi ya yang saya hasilkan okay, untuk apa ni uh, listening activity. Let's listen to Cathy and Danny talking about different people in the family. Okay, saya hasilkan ini di atas planta Canva. Okay, saya just pilih gambar dan saya muat naikkan audio. Okay, muat naik audio ni saya uh, save audio dari textbook. Kemudian saya uh, drop di planta Canva. Okay, planta Canva platform saya. Ya. How are you? The last time I saw you, you weren't getting on very well with your brother and sister. Are things any better? Well, sort of. I'm speaking to my younger brother now, but he still drives me crazy when he takes things from my room and he doesn't ask me first. Yes, I totally understand how you feel. My sister often goes into my room and borrows my clothes, but she doesn't tell me. It makes me so angry. What about your sister? Hmm. Okay, ini saya hanya nak kongsikan sajalah ya. Maknanya salah satu bentuk aktiviti yang kita boleh hasilkan secara digital untuk aktiviti listening. Ha. Okey kita pilih je gambar orang communicate ini kemudian kita masukkan audio dan teks pun kita just masukkan di sini. Kalau pada momen tu kita tidak memerlukan teks kita boleh je padam saja teks. Ah ha, maknanya student perlu menggunakan pendengaran 100% untuk mendapatkan maklumat. Ha, seterusnya adalah collaboration. Okey, collaboration ini bahan-bahan yang dihasilkan secara digital boleh dikongsikan sesama rakan guru untuk manfaat bersama. Ha, macam contohnya ini R&R modul ni saya hasilkan bersama teacher support team di SMK eh, di SMK Alor dan bersama guru bahasa Inggeris panel bahasa Inggeris PPD Kota Star. Mana kita hasilkan beberapa modul. Modul ni kita hasilkan secara online di mana guru-guru ni bekerja bersama-sama di atas talian Okay, sharing essay, kita dah print out, kita share di atas satu planta. Maknanya bila satu essay telah siap, dia akan share dan masukkan ke dalam modul. Dan siaplah satu bahan digital yang kita boleh kongsikan dengan guru-guru bukan saja di Kota Star, di Kedah, malahan juga di seluruh Malaysia. Begitu juga dengan video saya, video YouTube ini pun adalah satu bentuk collaboration di mana ia boleh dikongsikan. Macam saya hasilkan video bahasa Inggeris, mungkin guru-guru yang lain hasilkan video untuk subjek mata pelajaran yang lain dan kita boleh bertukar dan berkongsi dengan murid-murid untuk manfaat bersama. Jadi it really create a good collaboration dan ini tidak akan berlaku secara traditional. Kenapa secara, secara traditional kita perlu menjemput guru itu membuat pembentangan kadang-kadang kalau guru itu berada di daerah lain di negeri yang lain jadi kita perlu invite dia ke, dan dia perlu hadir all the way untuk memberikan taklimat tertentu ha, dan ini adalah satu advantage kepada kita apabila kita menggunakan teknologi digital okey selain daripada itu adalah gamification okey saya menghasilkan game ya yeah, yang called quest adventure my pupils attention secondly, i integrated fun and interactive tools to cater to my pupils' needs and capabilities. after conducting my study, i developed my digital teaching tool, the task adventure, an interactive vocabulary game designed to be played online either individually or in groups. the game can be facilitated by either the teachers or students themselves. Let me explain how the game is okay. Jadi gamification ini adalah satu cara yang kita boleh hasilkan secara digital untuk mewujudkan suasana pembelajaran yang menyeronokkan. Okey, saya dah hasilkan task adventure ini menggunakan aplikasi Canva juga. Okey, my favorite tools okey. Ah uh, dan caranya begini ya. Saya akan share dekat sini. Okey macam contohnya ni dia dia orang akan choose okey contohnya tools okey dia akan pilih uh, nombor yang bersesuaian contoh dia pilih nombor 6 okey tiles itu akan buka dan dia perlu teka is a vocabulary game okey masih lagi tak dapat teka apa benda tu kena buka lagi sehinggalah dia dapat menjawab contohnya dia answer is cordless drill ah uh, you are right okey ini yang saya telah reka cipta untuk apa ni beberapa pertandingan inovasi, okey Yes, very good, very good. Okay Bye. Okey, tu tadi ni apa semasa saya conduct a task adventure game ini di dalam kelas. Okey, ini adalah sijil anugerah yang saya terima untuk pertandingan inovasi peringkat kebangsaan untuk pertandingan untuk pertandingan pula untuk inovasi uh, task adventure kan. Uh, dan saya juga memenangi uh, 3 minutes PDP pitching a uh, dengan permainan task adventure ini. Uh, ini gambar student saya mengendalikan uh, permainan dan ini juga uh, semasa permainan dijalankan kita boleh mengubah gambar it's a vocal berry game di mana kita boleh mengubah gambar-gambar mengikut kemahuan kita contoh kalau kita ajar food kita boleh letak je gambar makanan dan kita uh, letakkan tiles di atasnya dan student perlu memilih tiles yang bersesuaian dia kena remove one after another dia boleh main dalam bentuk kumpulan atau atau uh, secara individu Uh, kalau nak tahu lebih lanjut, kena hubungi saya lah nanti. Okay, alright. Next one, satu lagi game yang saya cipta baru tahun ni. Okay, belum masuk pertandingan lagi. We call this Memory Tiles. Okay, Memory Tiles. Yang ni saya akan main bersama dengan Cikgu pada hari ini bersama-sama. Okay, bentar lagi. Kategori yang saya akan berikan pada hari ini Okay, ni round 3 Sebab saya main ni dengan, dengan murid saya Round 3 Tak apalah, kita pilih round 3 Round 3 is on food Okay, are you ready? Sudah bersedia sebab saya selalu tanya Are you ready? Yes, yes no? ready Yes, alright I'm so happy Excited today. Yes, excited I'm so happy You happy, I happy Okay, sekarang kita saya akan bagi masa 10 saat Okay Uh, okay, tuan-tuan dan puan-puan akan dibawakan kepada beberapa gambar makanan. I think ada 16 gambar makanan dan dalam masa 10 saat, tuan-tuan dan puan-puan perlu memorize apakah yang berada di atas tahu itu, makanan apa yang ada. Dalam masa 10 saat. Okay. Okay, 10 saat dari sekarang. Okay. Now, you need to list down the types of food dalam masa 20 saat yang telah kita lihat tadi. Boleh list down, boleh di ruangan chat. Okay. Saya akan bagi masa untuk cikgu-cikgu list down. Empat, tiga, dua, satu, kosong. Okay, masa telah tamat. Okay, that's all the time. Okay. Jadi, apakah jenis makanan yang cikgu dapat lihat di atas tiles tadi? Nak tengok ada tak yang senaraikan? Okey. Yang dia kata burger, sandwich. Okey. Yes. Donut, pizza, burger, nasi lemak, pizza, kek, sandwich. Ramai yang nampak burger kan? Hamburger, beef. orang oh, ramai suka makan burger kat sini. Rasa. Pizza, nasi lemak, bubur. Ha, bubur pun ada yang tulis. Okey. Porridge. Okey. Spaghetti carbonara. Oh. Ni spesifik ni carbonara tom yum soup, okay? Okay, nasi goreng, betul ada nasi goreng. Alright, jadi aktiviti ni saya jalankan di mana students akan bergerak secara berkumpulan. Jadi mereka perlu dalam masa 20 saat itu menyenaraikan dan kemudian present pada saya. Setelah mereka present jawapan itu pada saya, kita akan sama-sama cek jawapan sama ada betul tak makanan-makanan yang tertera di atas uh, ni apa uh, screen tadi. Okay pizza betul Ada yang kata pizza betul Yes you're right Okay Mushroom soup pun betul Ada yang kata soup Okay kita boleh terima Tapi kadang-kadang student yang kata Oh no I tak terima It's a mushroom soup ha, Bukan tom yum soup Alright Waffle Sandwich Ada yang bagi tadi Salad tak ada orang nampak salad kan Ramai orang tak suka makan salad I rasa kan yeah. Ada ke salad mas? Nampak tak ada orang bagi jawapan salad. Tak ada kan because people not interested in eating salad rasa. Eh, so? Tak ada okay. rasanya. Tak okay, ada <laughs> kan? Tak ada. Rasa so, kita ada tapi my student ada yang nampak salad. Rasa cikgu-cikgu tak suka makan salad ni. Okay. Carbonara betul. Oh, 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 <tuh. Allah. Allah. tutup> oh, kita tak mengandung ah, Kalau tapi saja saya malu dengan kita terganggu kan. Siapa yang bagi carbonara tadi? Nasi goreng ada. Okay, this one is not tom yum. Jadi ada orang bagi tom yum. This is not tom yum. This is curry. Okay. Sushi. Sushi tak ada pula. Ada, ada, ada. Tadi nampak. Donut ada. Okay, nasi lemak ada. Fish and chips. Tak ada pula yang bagi steak. I rasa. Salmon tak ada. Salmon sashimi ni my favourite. I suka makan Japanese. Bukan makanan, makan Japanese, Japanese food Kalau makan Japanese, makan orang Jepun Okay, pizza, burger Paling ramai yang bagi burger I think ramai suka makan burger Cikgu-cikgu kat sini And fried chicken Alright Tapi kalau student, ramai yang bagi fried chicken Sebab dia orang suka makan chicken Okay, lepas tu kita akan check pula Dia punya spelling only those with the correct answer yang akan mendapat markah. Ha. Ah. Kalau tidak, mereka tidak akan dapat markah with the wrong spelling. Macam tadi, kalau yang tulis nasi goreng, salah lah sebabnya English, you kena tulis fried rice. Ha. <laughs> Sorry. Ah, Kan? So, ada yang acceptable, ada yang not acceptable. Oh, tapi soup terima walaupun bukan mushroom. Ha. Ah. Okay. Tapi kalau kelas yang pandai, kita bolehlah test lebih sikit. Ha. Ah. Actually, game ni ada banyak. Siapa yang nak, dia boleh hubungi saya kemudian. Alright. okay next. Ah uh, uh, digital learning ini juga adalah sustainable, okay? menjurus ke arah SDG, sustainable development goal, di mana bahan yang dihasilkan secara digital dapat digunakan pakai secara berulang kali. Uh, contohnya ni lah yang saya buat tadi. Ah uh, apa nama projek tadi? Uh, memory tiles. Uh, you see dia kena list down. Okay, ini kelas yang lain. Ini pula kelas yang lain dan yang bawah ni pun kelas yang lain. Uh, tapi yang ni, yang atas ni on natural disaster. Ha, uh, nampak tak? Dia bukan on food. So, dia ada a few different category. So, this is sustainable where we can use in many classes. Sama juga macam slide, sama juga dia macam quiz. You tak perlu tulis banyak-banyak kali atas whiteboard. Next one, okay, bahan ni sustainable mana dihasilkan secara digital dapat digunakan pakai secara berulang kali. Yang nah, sama lah kan yang tadi maybe eh, apa, apa, uh, maklumat tambahan Okay, like, okay the same slide Saya gunakan, okay ini di kelas Yang lain, ini pula di kelas yang lain ha actually yang ni saya nak tunjuk Gambar yang lain, satu lagi tapi I lupa nak Upload, <laughs> sorry, okay <laughs> So ada satu je Gambar, actually nak buat comparison, ada satu Lagi gambar, tengok kat sini kosong sebab Tak ada gambar, <laughs> alright So, tak apa, apa-apa pun Kita tahu bahawa uh, The digital application in education Is sustainable So we have to carry out this method. Okay, it is sustainable. Okay, now activities to cater diverse learner. Kita tahu murid kita ada banyak kategorinya. Okay, saya mewujudkan satu pendekatan baru yang saya reka. Saya baru reka ya dalam kajian tindakan yang saya namakan class fun. Classroom fulfilling universal needs. bukan saja menunjukkan tapi dia nak fulfill universal needs. objektif dia adalah dua, masa nak tamat so I kena cepat. Alright, mengurangkan jurang pembelajaran yang murid-murid hadapi dalam semasa di dalam kelas dan meningkatkan akses terhadap aktiviti dan bahan pembelajaran. It's fun. Contohnya Zalina, Dr. Zalina ada tak? Dr. Amin, Raj, Mimi, Mas semua dalam kelas dapat melalui satu momen yang menyeronokkan semasa di dalam kelas. Tak kisahlah sama ada dia faham tak faham, yang penting dia seronok. Bila dia seronok, dia engage, bila dia engage, dia akan lebih memahami konten pembelajaran itu. Betul tak? Bukan kita nak fikir tentang dia jadi pandai ataupun score in exam, tetapi untuk uh, engage to the lesson. So, okay, so murid ber adalah kita berlainan kategori. Ada yang aktif, setiap kali tanya dia boleh jawab. Ada yang pasif, kalau tak tanya tak jawab, tanya pun kadang-kadang tak jawab. Ada yang terlalu pemalu, nak jawab tapi teragak-agak. Dan ada juga yang tangkap muat. Cikgu tanya dia jawab tapi belum tentu betul, jawab juga. Ha, kan? So, murid ni ada yang merasakan tidak berpeluang melebatkan diri secara aktif. Ada juga yang berkeinginan menjadi murid aktif tetapi kurang yakin. Jadi peranan kita dalam kelas FAN ni untuk mewujudkan persekitaran pembelajaran untuk semua. Learning environment for all. Ha. Macam and justice for all. Ha. Okay. So menyediakan peluang sama rata untuk berjaya. Mana semua murid boleh berjaya. Semua boleh berjaya. Tak ada yang ketinggalan. Zalina berjaya, Rash berjaya, Mas berjaya, Amin berjaya. Ha. All success. Okay so it represent the multiple the, the content in multiple ways reduce barriers mengurangkan jurang dan increase student comprehension aktiviti yang saya jalankan dalam class fun ini adalah biasanya cikgu dia akan buat aktiviti yang sama contohnya you tengok video semua hasilkan mind map last kali semua present mind map yang sama ha, ataupun you baca uh, petikan kemudian semua jawab jawab soalan ya, bila dia bentangkan semua jawab soalan yang sama jawapan pun sama tidak ada beza. Jadi uh, kita kita tidak meluaskan lagi aktiviti pengajaran kita. Contohnya ini lain. Grup satu dia tengok video. Kemudian dia jot down information, present to class. Grup tu dia akan buat mind map uh, tapi dia gunakan cara method tradisional, mind map biasa. Tapi apa pun kena present to class. Kemudian grup 3 answer online quiz present to classmates. Dia mesti kena present. And then form presentation slides on different type of places. Uh, and then kena present to class. Yang ni lupa pula nak letak present to class. <laughs> okay. Alright. So ini contohnya. Group one. Apa yang saya bagi untuk kumpulan satu ni tak sama dengan kumpulan dua, tiga dan empat. Kumpulan satu tengok video ni yang dalam gambar ni. Bila mereka telah menonton video ini, mereka akan share informasi tentang troubles that A student face while uh, going for vacation. Ha, contohnya semasa vacation dalam cerita video ni, orang ni dia telah ketinggalan bag. So dia cerita balik dan dia present balik dengan kawan-kawan mereka di dalam kelas. Yang kedua. Ni yang sama, sorry. Yang kedua, group group tu dia akan buat mind map. Sebab ni saya ajar tentang holiday destination. Tajuk dia, tajuk holiday, tajuk percutian places people go for vacation. So dia orang ni pula dia orang buat Ah, uh, peteminda macam ni, okay. On places people go for vacation in Malaysia, ah, tak sama dengan yang tadi. Tadi masalah yang dihadapi semasa bercuti. Yang ketiga ni pula dia tengok video ni, tetapi dia perlu menjawab kuis secara online. Kemudian dia share dengan rakan-rakan dalam kelas jawapan kuis tu, ah, okay. And then next one yang tak akhir sekali ni yang paling memang yang paling kira IT savvy. So dia orang ni they form presentation slides on type of places people go for vacation. I Mereka orang ni yang buat slide presentation. Oh, yang paling hebat lah. Tapi dia bukan buat places tu yang macam tadi negeri di, di Malaysia. Dia orang buat tentang places macam like to the city area, to the mountain, to the beach, to the seaside. Ha. Maknanya tempat-tempat yang boleh kita pergi semasa bercuti. Mana setiap grup diberikan uh, peluang yang berbeza. Kemudian mereka kongsikan idea tersebut dengan rakan-rakan kelas. Jadi dia akan ada integrations of materials, information yang berlainan pada masa yang sama. Dan guru pun tak buang masa bila taklah student tu present yang sama saja. Ha, betul tak? Okey. Uh, jadi sebab kekangan masa saya perlu speed sikit. Okey, jadi saya menyediakan borang maklum balas untuk melihat bagaimana respon murid terhadap pengajaran yang dijalankan. Okey, mereka mengatakan okay, choose one word to describe teacher M's English lesson. Jadi 77% kata it's a fun learning, 22% kata aktif. Tak ada yang kata sleepy tak ada yang kata boring. Ah, ah, nasib baiklah saya kan kat situ. Ah so kita dapat melihat tadi aktiviti dijalankan tu kita bagi feedback form jadi kita tahu bagaimana uh, how is their respond to the lesson that you teach and then how do you rate teacher Emily's lesson ha okey ada lah juga seorang dua yang bagi 11 ke per 15 ha tak bagi full mark kesianlah teacher M tapi tak apalah kan sebab majority 94.3% Rate yang paling tinggi sekali. Nirai ganjaran yang paling maksimum. Alright. Jadi saya rasa dengan itu okay, kita mungkin menuju ke arah pengakhiran sesi kita pada hari ini. Jadi sepanjang perkongsian kita pada hari ini, adakah cikgu memilih tradisional atau digital di saat ini? Okay. Atau cikgu memilih kedua-dua tradisional dan digital. Macam mula-mula tadi, tradisional ataupun digital. Okay, kita dengar apa yang Mark Pransky in the year 2001 berkata. Anak-anak memerlukan persekitaran belajar yang lebih kaya dengan media. Selain mampu menarik perhatian mereka, media yang berunsurkan teknologi dapat mengubah cara mereka memproses informasi. Ha, ah, jadi, Mark Pransky ini dia menggalakkan kita mempergunakan teknologi digital. Okey, apa-apa pun kita berbalik juga pada perbincangan awal kita tadi di mana anak-anak didik kita adalah umpama pokok di sebuah taman. Setiap pokok mempunyai keperluan, kehendak dan kebolehan yang berlainan. Jadi kita sebagai guru lebih mengenali anak murid kita. Kita tahu apa yang sesuai dan apa yang tidak sesuai untuk mereka. So I leave it to all of you teachers. terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada TCM yang sudi berkongsi dengan kita hari ini ya. Ha, tengok dah, 500 partisipan hari ini. Ramai yang komen. Semua dah pilih dua-dua eh. Semua pilih dua-dua. Semua dah. Majoriti dah pilih both. Dua-dua. Ha, Memang ramai hmm. sangat dah pilih dua-dua ni. So lepas ni cikgu-cikgu kita dah boleh applykan dua-dua sekali. Ha, saya memang suka both lah. Saya uh, ada certain uh, apa? certain uh, topik yang saya rasa sesuai digunakan digital tapi bila guna digital tu ada je benda yang kita nak ada je marker nak pegang nak tulis juga ha, macam tu dia macam memang sebab so dah biasa kan kita sebelum ni memang lama sangat dengan tradisional tu so sejak PKP tu baru kita apa uh, TCM baru kita uh, berjinak-jinak dengan aplikasi digital Dan saya rasa, saya yakin Semua guru dekat sini um, Semua belajar Masa PKP tu, betul tak? Betul tak? Uh, memang semua uh, Belajar aplikasi Digital masa PKP tu Semua nak buat sesuatu Yang macam mana nak attract student uh, Attend kelas kita Macam mana nak tarik student Boleh stay dalam kelas kita daripada Akhir daripada awal sampai akhir sesi. Betul tak? Ha, tengok sampai sekarang masih lagi ada 500 participant. Betapa hebat perkongsian teacher M eh, pada hari ini. So ramai yang cakap thank you kat sini. Yes guna dua-dua link. Oh, ramai yang tanya link kehadiran dah ni. Tapi sebelum tu boleh kita minta uh, admin uh, kongsikan uh, perkongsian akan datang. Untung sekolah baru saya semua kelas-kelas ada smart TV, kelas point on. Wah, wow, memang untung Cikgu Nurul Ah, ada Cikgu Umi kata nak dengar lagi. Tadi ada putus-putus. Macam mana tu? <laughs> Boleh dengar perkongsian, rakaman perkongsian uh, di uh, YouTube kami, Learning ataupun di portal portal CDL. Junior digital itu memang kemahiran mereka. Ini untuk anak-anak lah. Anak-anak sekarang memang uh, bagi je apa yang berkaitan dengan uh, apa dengan digital, sekelip mata siap. kita ni masih dok terkiak-kiak lagi. Uh, okay. Macam mana nak tengok top semula topik hari ini kita ada per uh, rakaman uh, dan akan disiarkan di uh, YouTube uh, Connecting. Dot Learning dan dia ada dua lah dua sama ada tengok di YouTube Connecting Dot Learning ataupun boleh tengok di portal CDL tu sendirilah nanti kita boleh just uh, type je dekat YouTube Connecting Dot Learning. Selalunya uh, rakaman ada belas ariahat, Saya perasan hari Ahad uh, dia dah start kelas. Okay. Okay, tak apa sebelum admin keluarkan poster untuk minggu depan so saya minta jasa baik cikgu-cikgu untuk Uh, kita bergambar. Uh, link kehadiran dah ada tu. So tu kita bergambar kejap. Boleh? Kita on camera cik cikgu. Ada 500 ni janganlah kurang. Sekejap Kak M. Okay. Wow banyaknya. Dekat KM, uh, dekat uh, KM, slide KM ada berapa, berapa Uh, dekat saya ada 20 uh, slides. Eh, Stop. I can... Yes, sama. Dekat Mas pun sama. 20. Okay, eh, 20. Ah. okey Wah, <laughs> okay. suka je tengok. Semua orang on camera. Okay, okay, uh, so semasa kita ambil gambar, saya harap semua uh, memberi kerjasama agar tidak komen. Uh, tak apa, link hadiran tu ada. Okay, ambil gambar kan kita, admin kita tak tak close dulu eh. Sekejap, kang ada gambar tetepek dengan chat pula. Okey, cikgu-cikgu boleh start senyum. Senyum seindah suria yang membawa cahaya. Indah dari hati. Uh, saya memang lah cikgu-cikgu ni. Ada yang dari sekolah Petang kan? Ada tak kat sini yang sekolah Petang? sisi Petang. Masih ke? Oh, Sisi penang tapi masih lagi uh, bersama-sama dengan kami Dan cikgu-cikgu nanti uh, boleh isi link Kita minta admin uh, ni lah poll kejap Untuk isi link dan uh, e-cert akan dapat melalui email yang cikgu-cikgu uh, daftarkan Okey jika dah daftar nanti uh, jangan lupa isi pula SPL KPM uh, Mata kredit bertambah uh, banyak dapat ni ilmu dapat, mata kredit bertambah Isi betul-betul yang -betul cikgu email tu tolong isi email yang uh, takut tersalah kan Nanti tak dapat isert, isi jail tak dapat ha. Dan untuk makluman semua minggu depan kita akan bersama dengan uh, Cikgu Sofiatul Raunakiyah binti Muhammad Rahim Dengan tajuknya pengurusan PBD berkesan So untuk uh, sesi 95, siri 95 minggu hadapan pada hari dan waktu yang sama bersama dengan Cikgu Sofiatul. Okey, ada lagi ke yang belum dapat lagi uh, link kehadiran? Kita tunggu lagi kejap. Uh, rasanya yang dah live ni dah dapat dah tu dah selamat dah isi orang. Terima kasih diucapkan kepada semua cikgu-cikgu yang sudi hadir pada siri 95. Saya berharap uh, perkongsian uh, Cik, sebentar tadi dapat memberi banyak manfaat kepada cikgu-cikgu begitu juga dengan saya saya pun belajar banyak tadi thank you TCM dan uh, sekiranya saya minta maaf eh sekiranya ada terkasar bahasa tersilap bicara sesungguhnya yang baik itu daripada Allah dan yang kurang itu daripada saya sendiri dan jangan lupa slot kita siri 65 minggu depan Jumaat 3 petang okey boleh masuk awal 2.45 bye assalamualaikum